Seorang juruterbang dan pembantunya terselamat selepas helikopter milik Sabah Aviation Sendirian Berhad yang dinaiki terhempas. Insiden berlaku ketika menjalankan tugas mengangkut bahan binaan untuk Jabatan Ukur dan Pemetaan JUPEM di Sempadan Malaysia Brunei kira-kira pukul 5.57 petang semalam. Ketua Polis Daerah Marudi DSP Johang berkata kejadian berlaku semasa menjalankan kerja mengangkut 3 batang batu sempadan dengan keberatan 285 kg secara gantungan. Kedua-dua mangsa yang berjaya menyelamatkan diri mengalami cedera ringan dan menerima rawatan di Hospital Marudi. Susulan insiden, pasukan gerakan udara polis Pangkalan Sabah ke lokasi bagi menjalankan siasatan.